ni juga secara yang adik-adik tadi saksikan tadi, dan kita cakap sama pergi sekolah kepada adik-adik yang mula bercuti sekolah dan kepada ibu bapa, gunakanlah peluang ni untuk menghabiskan masa yang berkualiti bersama dengan anak-anak mereka. Cakap pasal anak-anak ni pula, kita nak ucapkan tahniah dan berkongsi satu berita yang sangat gembira. Dan semalam alhamdulillah saya sempat berkesempatan untuk membuat video call bersama dengan beliau di Melody. Masa tu dah beliau berada di rumah lagi. Beliau berada kat rumah lagi. Okey, kita tunggu masa je dan sebagainya. Tapi